Polis juga mengklasifikasikan kematian seorang kanak-kanak 8 tahun yang disengat sekumpulan tebuan sebagai mati mengejut. Adik Nur Nazihah Muhammad Sabri disengat tebuan ketika bermain di belakang rumahnya di Felda Kertik 4 Dungun semalam. Mangsa dihantar ke Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu bagi menjalani rawatan di unit rawatan rapi, manakala adiknya Muhammad Azib 6 tahun turut dirawat di hospital sama dan dilaporkan stabil. Namun, Nur Nazihah disahkan meninggal dunia jam 1.30 pagi tadi kerana kegagalan fungsi organ dalaman kesan bisa sengat tebuan. Jenazah dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Felda Kertih 4 jam 11 pagi tadi. Yang tahu tu lepas pada kena dalam tengah hari lah. Dalam tengah hari dalam pukul 12 lebih. So, itu isteri lah, isteri Kampung. Bila tahu tu bawa pergi klinik ni macam mana? Kita suruh Mac, mana suruh buat anak suruh pergi klinik straight lah tu. Apa tu? Dalam masa yang lama, maknanya kita direct on the way balik asal. Kita daripada Paka. So, kat hospital tu macam mana keadaan dia tu? Keadaan dia masa tu, dia nampak biasa, tapi lepas pada esokan tu bawa jadi ketika waktu. Kanak-kanak itu menerima 65 sengatan di seluruh badan dalam kejadian petang Sabtu.